saya Nohayati binti Mak Zain. Saya berkhidmat di SMK Seri Bintang Selatan, mengajar subjek sejarah bagi tingkatan 5, 4 dan juga 2. Topik yang dipilih adalah Datuk Maharaja Lela, Pejuang Kebanggaan Perak. Pelajar semua, minggu lepas cikgu dah bagi tugasan pada awak untuk menyiapkan bicara birama. Okey, hari ni sampai kumpulan Datuk Maharaja. Bagus. Pernah tengok tak gambar Datuk Maharaja Lela sebelum ni? Tak. Apa yang awak nak terangkan tentang tokoh? Jawatan dia. Lagi? Nama dia. Nama dia lah. Mestilah kita tahu ni siapa. Cikgu pun tulis tentang tokoh je kan. Nama tak ada kan? Kemudian? Gelaran. Tun ke, Tan Sri ke, Datuk ke, Datin ke. Ada lagi tak awak nak tambah? Okey, bagus. Lepas tu awak nak ambil tahu tentang apa? Sebab. Betul tu. Awak kena tahu apa sebab tokoh menentang. Boleh cam tak siapa-siapa dalam gambar ni? Nampak JWW Birch? Ni JWW Birch. Nampak macam mana cara dia berdiri? Megah. Cuba awak tengok. Boleh tak? Adat kita berdiri macam tu dengan angkuhnya depan sultan. Boleh ke tidak? Tak. Tak boleh. Betul tak? Okey, lepas tu? Peristiwa. Okey, peristiwa? Penentangan. Boleh siapa teka gambar ni tragedi apa ni? Ahli kongsi gelap. Ahli kongsi gelap? Peristiwa penentangan tokoh. Okey, berikut ya? Tindak balas. Okey, apa tindak balas British terhadap perjuangan tokoh? Okey. Kesan apa lagi kita nak tahu tentang kita ambil iktibar? Apa yang berlaku pada tokoh dan apa yang kita pelajari? Jadi faham ya, sekarang ni tugasan kumpulan antanom dan rentap mencatat sahaja sambil menikmati persembahan. Catat yang santai sahaja. Okey. Kumpulan Datuk Maharaja Lela dah sedia? Ya. Sila tampil ke hadapan. Okey. Kami akan membicarakan tentang seorang tokoh yang gagah lagi berani mempertahankan haknya, Datuk Maharaja Lela. Ha? Datuk Maharaja Lela? Siapa Datuk Maharaja Lela? Lah, takkan kamu semua tidak mengenali pejuang kebanggaan Perak itu? Beliau merupakan orang besar belakang Perak. Beliau telah dilantik untuk menjadi pembulu di Pasir Salak. Selain itu, Perak telah menerima Residen British iaitu JWW Birch pada bulan November 1874. Pelantikan JWW Birch ini telah menimbulkan konflik antara JWW Birch, Sultan dan Pembesar Perak yang seterusnya membawa kepada kebangkitan di Pasir Salak. Sebabnya adalah kerana British telah mengambil hak mengutip cukai dan memaksa dan mengunggut Sultan Abdullah diturunkan takhta jika enggan menandatangani perisytiharan pengambilan hak mengutip cukai. British juga telah mencabar Ketuanan Melayu. Di atas pengisytiharaan tersebut, Residen berkuasa mentadbir negeri dan berkuasa melantik hakim, mengurus kutipan cukai serta berkuasa melantik penghulu. Mereka juga memperkenalkan cukai baharu dan mencabuli adat Esam. Sebagai contoh, Birch telah memperkenalkan cukai baharu seperti cukai padi, perahu, atap dan sebagainya lagi. Birch juga telah mengharamkan amalan perhambaan yang menjadi adat Esam Melayu. Raja Abdullah, Raja Ismail dan Datuk Maharaja Lela telah bermesyuarat di Durian Sebatang. Mereka bersepakat membuat keputusan untuk membunuh Birch. Mereka juga berharap untuk menghalau British keluar dari Perak. Pada 2 November 1875, Datuk Maharaja Lela dan pengikutnya telah mengambil kesempatan membunuh Birch. Apabila Birch dan rombongannya tiba di Pasir Salak untuk menyebarkan surat pengisytiharan mengambil hak memungut cukai oleh British. British mendengar kabar bahawa JWW Birch telah dibunuh. Mereka terus menyerang Pasir Salak. Pasukan Pasir Salak dapat mengenangi serangan daripada kuasa British yang
Lepas itu, British tetap tidak berpuas hati. Perang Perak pula diakhirkan. Tetapi kali ini Perak kalah. Kesan kekalahan pejuang tempatan ini adalah Datuk Maharaja Lela dan pengikutnya dihukum gantung sampai mati. Sultan Abdullah dan Nyah Ibrahim dibuang negeri ke Pulau Seychelles. Datuk Maharaja Lela melambangkan wira bangsa yang berani menebus maruah dan kedaulatan bangsa. Oleh itu, iktibar yang kami peroleh adalah kita sebagai rakyat Malaysia harus berjuang untuk mempertahankan tanah air kita. Sekian, terima kasih. Banyak tak maklumat yang awak peroleh daripada persembahan kawan awak tadi? Banyak. Okey, saya nak awak mula catat yang kawan awak sembahkan tadi. Okey, bila awak dah siap tulis, cikgu dah letak di sini ikut stesen ya. Kalau dah tulis tentang tokoh, sebelah-sebelah. Begitulah sampai habis. Dah siap? Boleh? Siapa nak wakil? Mitesh. Okey, Mitesh. Tampilkan hadapan. Hari ini saya akan membuat rumusan tentang tokoh Datuk Maharaja Lela. Datuk Maharaja Lela ialah seorang yang gagah, tegas dan juga berani. Datuk Maharaja Lela ialah pejuang kebanggaan Perak. Orang besar berlapan Perak dan penghulu Pasir Salak. Sifat lain bagi Datuk Maharaja Lela sama seperti kumpulan Mitesh, iaitu gagah, berani dan tegas. Datuk Maharaja Lela menentang kerana British mengambil hak mengutip cukai. Sebab penentangannya ialah mencabar ketuanan Melayu. Memperkenalkan cukai baru seperti cukai padi, cukai perahu, cukai atap, cukai senjata, cukai bayaran, mencabuli adat besar seperti amalan perhambaan. Perang Perak telah berlaku hampir setengah tahun. Akhirnya British berjaya mengalahkan pejuang Perak dengan bantuan tentera dari Hong Kong dan India. Kesan penentangannya pula, Datuk Maharaja Lela dan pengikutnya dihukum gantung sampai mati. Okay, terima kasih Mitesh dengan Ridwan. Okay, kita tengok satu lagi persoalan. Tindakan membunuh Datuk Maharaja Lela yang mempertahankan maruah bangsa adalah tidak wajar. Kerana peristiwa ini, jawatan ini diharamkan di negeri Perak. Dimatikan oleh British. Hasil pembelajaran yang dihasratkan ialah pelajar dapat memerihalkan tentang tokoh dan sebab-sebab tokoh berjuang. Kemudian pelajar dapat menceritakan peristiwa penentangan tokoh dan kesan kepada tokoh. Dan yang paling penting, pelajar dapat menjelaskan tindakan British bagi menangani kebangkitan pemimpin setempat, iaitu Datuk Maharaja Lela. Dan yang terakhir, kebanyakan murid mencapai objektif pembelajaran yang dihasratkan.